Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bersiaran semua para audiens yang sedang menonton di laman Sumber Inspirasi. Kami doakan agar anda semua insya-Allah sentiasa dalam rahmat Allah. Dimurahkan rezeki, insya-Allah diberi kesihatan yang baik insya-Allah. Jadi insya-Allah pada topik kali ini saya akan kita akan membincangkan sedikit berkenaan tentang dalil-dalil yang kita boleh dapatkan di dalam buku bertajuk Berguru Kepada Allah, karya Abu Sangkan. Dalam buku ini dalam subtopik dalam topik zikrullah menyatakan dalil-dalil yang menganjurkan zikrullah serta ancaman bagi yang meninggalkannya. Jadi insya-Allah saya akan kongsikanlah apa yang terdapat dalam buku ini, karya tulisan Abu Sangkan. Jadi pertama, beliau memetik surah Al-Imran, surah yang ketiga ayat 190 hingga 191. Maksudnya, sesungguhnya dalam penciptaan langit dan bumi dan silih bergantinya malam dan siang terdapat tanda-tanda bagi orang-orang yang berakal, iaitu orang-orang yang mengingat Allah sambil berdiri atau duduk atau dalam keadaan baring, dan mereka memikirkan tentang penciptaan langit dan bumi, yakni seraya berkata, ya Tuhan kami, tiadalah Engkau menciptakan ini dengan sia-sia. Maha suci Engkau, maka peliharalah kami dari siksa neraka. Tuan-tuan sekalian, kita nampak kat sini iaitu menyebut tentang tanda-tanda bagi orang yang berakal itu apa? Iaitu orang yang ingat akan Allah ketika berdiri, duduk dan keadaan baring, dan memikirkan tentang penciptaan langit dan bumi. Seperti anda boleh lihat di belakang saya ini kan, sekarang ni waktu pagi, jadi belakang saya ni adalah laut. Maka tuan-tuan sekalian, kalau kita biarkan apa yang berlaku di sekeliling kita ini tanpa kita memikirkan tentang bagaimanakah bukan bagaimana, dan memikir tentang betapa besarnya, betapa hebatnya ciptaan Allah ini. Boleh tak tuan-tuan sekalian anda create seperti yang di belakang ni, laut di belakang ini. Anda hanya boleh buat sikit-sikit je bangunan-bangunan, tiang-tiang, tapi anda tak boleh create laut seperti ini. Bermakna betapa hebatnya Allah SWT. Kedua, surah An-Nisa, surah yang keempat ayat 103. Maksudnya, maka apabila kamu telah menyelesaikan solat, yakni ingatlah Allah di waktu berdiri, di waktu duduk dan di waktu berbaring. Kemudian apabila kamu telah merasa aman, maka dirikanlah solat itu, yakni sebagaimana biasa. Sesungguhnya solat itu adalah kewajipan yang ditentukan waktunya atas orang-orang yang beriman. Maknanya selepas solat, ingatlah Allah di waktu berdiri, duduk dan juga waktu baring. Maksudnya apa tuan-tuan sekalian? Kalau kita faham, kalau menurut kita faham, selepas solat, ketika solat memang kita ingat Allah. Lepas solat pun kita perlu ingat Allah, perlu berzikir kepada Allah, sama ada kita berdiri, kita duduk ataupun kita baring. Maksudnya semua keadaan itulah posisi manusia. Itu adalah posisi manusia. Tak diri kita duduk, tak duduk kita baring, kita tak terbang. Maksudnya semua keadaan kita, apa yang kita buat, kita perlulah ingat akan Allah, berzikir kepada Allah. Jadi kemudian surah yang ketiga, surah Al-Anfal, surah yang ke-8 ayat 45. Maksudnya, hai orang-orang yang beriman, apabila kamu memerangi pasukan, yakni musuh, maka berteguh hatilah kamu dan sebutlah yakni nama Allah sebanyak-banyaknya agar kamu beruntung. Jadi beritahu bahawa untungnya kita ni, kalau kita sebut nama Allah, sebutlah yakni nama Allah sebanyak-banyaknya. Jadi kenapa kita ni, terutama saya sekali, berat sangat nak berzikir. Sedangkan dalam Al-Quran yang banyak suruh kita ingat kepada Allah. Ingat tu maksudnya zikir lah, ingat, remembrance of Allah. Tapi kita
masih lagi lalai. Itu maksud utama saya lah. Kemudian surah kemudian poin yang keempat, surah Al-Munafiqun, surah yang ke-63 ayat 9. Okey, maksudnya, hai orang-orang yang beriman, janganlah harta-hartamu dan anak-anakmu melalaikan kamu dari mengingat Allah. Barang siapa yang berbuat demikian, maka mereka itulah orang-orang yang rugi. Jadi kesan di sini supaya kita punya kewajipan kita tu yang kita perlu yang di bawah tanggungjawab kita itu, harta-harta anak-anak kita, janganlah lalai daripada zikir kepada Allah. Janganlah lalai daripada mengingat Allah. Kalau tidak, kita akan tergolong dalam orang-orang yang rugi. Kalau saya tak zikir, saya dah rugi. Saya masuk dalam golongan yang rugi. Kemudian poin yang kelima, surah surah Al-Mujadilah, surah yang ke-58 ayat 19. Maksudnya, syaitan telah menguasai mereka, lalu menjadikan mereka lupa mengingat Allah. Mereka itulah golongan syaitan. Ketahuilah bahawa sesungguhnya golongan syaitan itu adalah golongan yang merugi. Maknanya kalau yang kita faham, yang menjadi penyebab kepada kita lupa Allah, antaranya adalah syaitan telah menguasai mereka, lalu menjadikan mereka lupa mengingat Allah, lupa zikir pada Allah. Maka tergolonglah dalam golongan syaitan. Maka bila kita tergolong dalam golongan syaitan, na'udzubillah min zalik, akan menjadi golongan yang rugi. Masya-Allah, menjauh masya-Allah. Jadi kemudian surah Az-Zukhruf, ini poin yang ke-6, surah yang ke-43 ayat 36. Barang siapa yang berpaling dari pengajaran Tuhan yang Maha Pemurah, Al-Quran, kami adakan baginya syaitan, yakni yang menyesatkan, maka syaitan itulah yang menjadi teman yang selalu menyertainya. Jadi barang siapa yang berpaling dari pengajaran Tuhan, perintah Tuhan dan sebagainya, maka syaitan itulah yang akan menjadi teman yang selalu menyertainya. Ya Allah, mohon jauh kita semua daripada gangguan syaitan, tergolong dalam golongan syaitan, tergolong daripada golongan yang rugi, iaitu kebiasaan kita untuk ingat akan Allah. Kemudian yang terakhir, untuk video kali ni ada banyak lagi sebenarnya, tapi untuk video kali ni yang terakhir, surah An-Nisa, surah yang keempat, ayat 142. Sungguhnya orang-orang munafik itu menipu Allah, dan Allah akan membalas tipuan mereka. Dan apabila mereka berdiri untuk solat, mereka berdiri dengan malas. Mereka bermaksud riak, yakni dengan solat di hadapan manusia, dan tidaklah mereka menyebut Allah kecuali sedikit sekali. Masya Allah, tuan-tuan sekalian, Masya Allah, kita ni kalau kita sedikit sekali kita menyebut Allah, Masya Allah, semoga jauh kita daripada golongan ini, tuan-tuan sekalian. Jadi pentingnya untuk kita, saya dah bacakan 7 poin ini yang dikongsikan dalam buku Berguru Kepada Allah ini, karya Abu Sangkan ni. 7 poin, 7 dalil yang kita perlu jadikan iktibar lah, supaya kita dapat berzikir, dapat ingat akan Allah, dapat lakukan zikir ini secara istiqamah, kerana zikir inilah tuan-tuan dan puan sekalian, patutnya amalan yang perlu kita utamakan, berbanding kalau kita, sebab ada di kalangan kita yang terpengaruh dengan pelbagai teknik ataupun cara untuk menenangkan diri, terutamanya orang Islam. Jadi kat sini kita dah tengok bahawa Al-Quran sudah beritahu, iaitu hanya dengan mengingat Allah, hati akan tenang. Maka tuan-tuan sekalian, kita dah faham kat sini, iaitu kalau kita buat benda lain, kita nak tenang, maka belum tentu dapat. Kan? Apa jalan-jalan, teknik-teknik yang ada untuk mencapai ketenangan? Banyak di luar sana.
banyak di luar sana. Tapi yang perlu kita jadi keutamaan adalah ini, mengingat Allah, berzikir kepada Allah. Seperti mana dalil-dalil yang telah diberitahu tadi dalam buku ini. Okey, masa ni 7 dulu untuk video kali ini. InsyaAllah ada masa, ada rezeki, saya akan tolong kongsikan kepada anda semua apa yang terdapat dalam buku ini. Pentingnya untuk kita berzikir kepada Allah, pentingnya untuk kita mengingat Allah dan zikir Allah. Jadi insyaAllah banyak kelebihan-kelebihan lain yang terdapat dalam zikir ini. Selain kita berselawat dan sebagainya, teruskan. InsyaAllah saya mengingatkan diri saya sendirilah sebenarnya untuk terus berzikir, untuk terus melakukan amalan yang soleh, insyaAllah untuk diri saya, jadi semoga dengan perkongsian ini yang sebenarnya untuk diri saya, semoga dapat memberikan sedikit pengajaran dan perkongsian ilmu kepada kita semua. Bukan nak mengajar, bukan nak mengatakan saya ini yang hebat dan sebagainya, tidak. Tapi insyaAllah dengan perkongsian ini saya dapat pahala, tuan-tuan dengar pun dapat pahala, tuan-tuan kongsi pun dapat pahala, sama-sama kita menambahkan pahala insyaAllah. Jadi bukanlah untuk mengajar, ini semua untuk diri saya. Semoga hasil perkongsian diri saya kepada diri saya juga dapat memberikan manfaat kepada orang lain insyaAllah. Jadi sekian saja. Kami doakan agar anda semua insyaAllah sentiasa dalam keadaan bahagia, berjaya di dunia dan juga di akhirat. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan jangan lupa tekan butang subscribe di bawah untuk terus update video-video yang menarik, video inspirasi daripada kami, sumber inspirasi YouTube channel insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.